Hai, Assalamualaikum. Korang tengah usah-usah hotel kat Putrajaya ke tu? Nak yang kids friendly? Makanan hotel yang sedap-sedap? Jom tengok bilik yang kita orang stay hari tu. Sementara menunggu tu, baca buku dulu. Assalamualaikum. Ini bilik kita 1116. Masuk-masuk je korang akan jumpa meja makan ni. Sinki tu dah ada kita coffee, tea, air, ada peti sejuk, microwave. Lepas tu kat sini ada ruang tamu, sofa bed dia dah siapkan dah, dan TV satu. Kita celebrate birthday Mama. Happy birthday. Thank you. Lepas tu masuk sini ada katil untuk Mama dengan Papa. Mama dengan Uzma je. Tak boleh lah tidur. Birthday Mama kan. Ada birthday wish. Mama tengok tu. Ya sayang. Ada gajah. Ada gajah. Ada katil ni. Ada view. Ada satu TV lagi. Ada dua TV, depan dan belakang. Lepas tu sebelah kanan ni dia ada satu lagi ruang untuk pergi toilet. Toilet dia besar juga, tapi dia tak ada bathtub lah. Ni bersih, cantik, clean and clear. Meja makeup dia, towel ada semua. Toiletries of course tak kena ada. Tadi Mama, Ya. tadi tu dekat hotel kayu tu dia buat lain. Dia buat answer. Yalah, itu tempat lain. Ni tempat mandi dia. Cantik. Wah, tu ni tengok atas tu. Ada shower. Lepas tu sini apa? Almari kot. Ni mami. Ni ada tempat beg. Tempat beg sana. Almari. Okey. Tadi kita punya balon. Ada bathrobe. Ada iron, ada extra bantal kat atas tu. Sini safe box. Okay, hair dryer pun ada. Jangan risau. Soft, luas dan bersih. Alah, hancur dah saya punya gajah tu. Apa budak-budak ni? Sekarang kita on the way nak pergi high tea dekat Executive Lounge.
boleh sepada baby kecil tu, boleh lah duduk kat situ. Jom kita tengok swimming pool lagi satu yang dekat sebelah splash pool. Yang kat sini lagi tenang. Tapi dia tak ada playground lah. Cari dia yang lain pula. Semua connected dengan bridge link. Atas tu makan kitchen. Kids corner.